Selamat pagi kepada Anda semua di sana yang langsung menonton kami di FB Live dan juga FB Delay Recording. Joe Frize bersama dengan Anda kali ini, host Anda untuk Purama kepada semua anggota polis di Raja Malaysia di IPD KK. Merah mubara semangat wajah, timu bersih budi pekerti, kuning berdaulat payung negara, biru perpaduan kami semua. Saya tanyakan beberapa soalan berkenaan dengan Hari Kemerdekaan. Tema Hari Kemerdekaan Malaysia prihatin. Tanggal 31 bulan 8, 57 hari yang mulia, hari yang bahagia, kita sambut dengan jiwa yang gembira. 5 rukun negara: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Ada berapakah jalur gemilang pada bendera Malaysia? 14 jalur gemilang, kan 14 bahan negeri di Malaysia. Cipta lagu negaraku pertama sekali: Saiful Bahari, tahun 1957. Tuan, siapa bapa perpaduan Malaysia? Hussein Oi. Tun Mahathir Mohamad adalah Perdana Menteri yang keberapa? Yang ke-7 dan yang ke-4. Kemerdekaan yang ke-63 tahun. 5 rukun negara: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Malaysia prihatin. Malaysia prihatin. Saya prihatin. Hari Kemerdekaan yang kali keberapa? Ke-63. Ya, ke-63 tahun. Bapak Permanen Tun Abdul Razak. Okey, kita menemu ramah pula anggota pengawal di Balai Polis Manggatal. Perdana Menteri Malaysia sekarang, Seri Muhyiddin Yassin. Ada berapa jalur gemilang? 14. Ada 14, ha? Okey, negaraku sikit. Negaraku, tanah tumpahnya darah. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Saya ACP Suriani Binti Sungai daripada B6 Bukit Aman mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63 semua warga Malaysia, terutamanya kepada warga Sabah, frontliner, anggota pegawai dan anggota polis pilihan Malaysia. Selamat bertugas dan sentiasa berkhidmat berbakti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya DSP Rosna Awang Damin, Ketua Bahagian Pengurusan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu, Bandung, mengucapkan selamat Hari Merdeka yang ke-63 tahun. Saya DSP Johri bin Robinson daripada Bahagian Pengurusan IPD Kota Kinabalu, selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63 dengan tema Malaysia Prihatin. Saya Sarjan Dayang Rokia binti Haji Awang Tamin daripada Bahagian Pengurusan Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Kinabalu mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63, Malaysia Prihatin. Merdeka, merdeka, merdeka. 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 Merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ACP Habibie bin Haji Manjinji, Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu bagi pihak
seluruh warga IPD Kota Kinabalu pada hari kemerdekaan yang ke-63 ini, marilah kita sama-sama menikmati rasa kemerdekaan dengan rasa penuh kesyukuran tanpa membezakan perbezaan kulit, agama dan bangsa. Saya bersama masyarakat Kota Kinabalu, khasnya warga IPD Kota Kinabalu, sama-sama berganding bahu dalam memastikan keselamatan, kesejahteraan di Kota Kinabalu dalam keadaan yang terjamin. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63 dengan tema Malaysia Prihatin. Merdeka! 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 Jadi, terlalu serius, okey. Tidak boleh. Nanti kita sambung lagi ya.